Kita ikuti pula lintas langsung dari RTM Sabah bersama dengan Imran Azmi Rosli. Bila, silakan Imran. Terima kasih Dilela. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kerajaan Sabah akan berusaha keras dalam memastikan pelaburan di negeri ini terus kondusif sekaligus mengekalkan pertumbuhan ekonomi positif yang mesra perniagaan. Komitmen itu akan terus dilakukan melalui pelaksanaan pelbagai dasar serta inisiatif. Menurut Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Mamat Syafiha Jabdal, langkah tersebut bertujuan membawa lebih banyak pembangunan ekonomi kepada rakyat. Beliau berkata demikian ketika menyempurnakan upacara angkat sumpah ahli-ahli jawatan kuasa ke-20 Persekutuan Persatuan Persatuan Cina Tawau 2019-2021 di Dewan Masyarakat Tawau. Teks ucapannya dibacakan pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Hugh Von Zin. Dalam pada itu, Datuk Mawar Syafi menggalakkan Persekutuan Persatuan Persatuan Cina Tawau supaya meningkatkan kerjasama dengan persatuan lain di Sabah. Selain berkongsi pengalaman, kerjasama tersebut katanya akan mengukuhkan hubungan serta dapat mengembangkan rangkaian perniagaan selain berkongsi kepakaran ilmu masing-masing. Beliau -masing. yakin langkah itu akan menghasilkan situasi menang-menang untuk semua sekaligus membolehkan Sabah menjadi lebih kompetitif dan membangun dengan pantas. Dalam majlis ini turut berlangsung angkat sumpah ahli ahli jawatan kuasa AJK dan AJK Pemuda serta AJK Wanita Persekutuan Persatuan-Persatuan Cina Tawau dan Watikah Pelantikan disampaikan Timbalan Presiden Majlis. Majlis Perbandaran Tawau Tony Koh dan pengurus tetap persekutuan itu Brigadier General Tan Sri Liu Yunfa. Persekutuan Persatuan-Persatuan Cina Tawau telah ditubuhkan pada tahun 1981 dan setakat ini terdapat 44 persatuan Cina bergabung di bawahnya. Sektor pelancongan yang merupakan antara penyumbang utama ekonomi Sabah perlu diperkasa melalui promosi kepelbagaian makanan dan buah-buahan tempatan sebagai tarikan pelancong perusahaan makanan dan buah-buahan secara komersial mampu menjana keuntungan yang tinggi berikutan keperluan makanan yang berterusan berbanding perusahaan lain. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi Haji Abdal berkata, ke arah mencapai hasrat itu, kerajaan turut menyusun serta menambah baik pelan tindakan pertanian dan perikanan sebagai sektor utama ekonomi negeri. Datuk Syafi berucap merasmikan Festival Buah-Buahan Sipitang 2019 di Sipitang. Mengenai festival ini, beliau mahu penganjurannya dimasukkan dalam kalender pelancongan negeri bagi menarik kedatangan ramai pelancong ke daerah tersebut. Selain itu Sipitang yang merupakan pintu masuk negara jiran juga perlu dibangunkan dengan industri hiliran khususnya berasaskan buah-buahan. Beliau yakin langkah itu bukan sahaja dapat memperkenal daerah ini sebagai destinasi pelancongan menarik, malah beri peluang pekerjaan kepada rakyat Sabah. Terdahulu Ahli Dewan Undangan Sindumin yang juga Menteri Pelajaran dan Inovasi Sabah, Datuk Dr. Yusuf Yaakob menyatakan Sipitang memerlukan pelan induk untuk membangunkan daerah itu dalam jangka masa panjang. Antara yang boleh dibangunkan sebagai sumber ekonomi termasuklah bidang pertanian dan pelancongan. Projek pembinaan pusat komersial Sepitang SCC diyakini mampu menjadi pemangkin kepada pertambahan ekonomi penduduk setempat khususnya di Sepitang. Pembinaan pusat komersial itu di kawasan seluas 0.8 hektar melibatkan kos 30 juta ringgit dijangka siap pada tahun 2022. Menurut Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Syafi'i Abdal, projek tersebut bukan sahaja membolehkan penduduk setempat memajukan perniagaan dengan kemudahan kedai yang ada, malah secara tidak langsung akan meningkatkan kemajuan ekonomi daerah itu. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyempurnakan Majlis Pecah Tanah Pusat Komersial Sipitang di Sipitang. Pembinaan pusat ini yang dikendalikan pihak Perbadanan Pembangunan Bandar Sabah SUDC disifatkan strategik kerana lokasinya yang bukan sahaja terletak di tengah-tengah Sipitang yang merupakan pintu masuk Sarawak dan Indonesia malah turut berperanan dalam membentuk semula lanskap ekonomi daerah. Dalam majlis berasingan, Datuk Muhammad Syafi'i berkata, kerajaan negeri prihatin dengan kebajikan 1,600 pekerja tempatan kilang Sabah Forest Industry SFI dengan menampung pembayaran gaji mereka sehingga proses di mahkamah selesai. Apa yang penting bagi kita, nak pastikan supaya masa depan ala tuju industri palpa daripada awal ini dapat kita jayakan, ya. dapat kita realisasikan bahawa masyarakat kita memerlukan peluang pekerjaan. Datuk Muhammad Shafie menyatakan demikian dalam sidang media di Majlis Daerah Sipitang. Sebelum ini, Menteri Pelajaran dan Inovasi Sabah, Datuk Dr. Yusuf Yaakob dipetik berkata, Kerajaan Negeri dalam proses akhir menyusun semula urus tadbir operasi kilang SFI. Kawasan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah Eskom akan terus memperkemas sistem terkini Kawalan keselamatannya dengan mewujudkan pusat pemeriksaan di laut SCP bagi menghalang kemasukan elemen yang mengancam keselamatan di pantai timur Sabah SCP akan dilaksanakan sebaik sahaja menerima peruntukan daripada kerajaan persekutuan. Komander Eskom Datuk Hazani Ghazali berkata dengan adanya sistem itu akan dapat memantau kapal yang melalui perairan negara khususnya di pantai timur Sabah. Kita akan meneruskan cadangan untuk mewujudkan sea si checkpoint iaitu di lima tempat tu. Uh, iaitu kita nak buat pemisahan semua kapal-kapal batu trek yang masuk ni uh, datang ke sea si checkpoint report di sana pemisahan yang dijalankan, baru dah boleh masuk ke Pantai Timur Sabah. Beliau berkata demikian kepada pemerintah selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Sabah Datuk Sri Panglima Haji Muhammad Syafiq Haji Abdal di pejabatnya di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah, Kota Kinabalu. Sementara itu mengenai kerjasama antara ESCOM dengan Pasukan Keselamatan Indonesia dan Filipina, Datuk Azani menjelaskan kerjasama itu terus dilaksana dengan melakukan rondaan bersama selain akan mengadakan mesyuarat setiap bulan. Minggu hadapan juga, beliau akan ke Filipina bagi mesyuarat perjanjian kerjasama tiga pihak TCA untuk bertukar-tukar maklumat selain membincangkan rondaan yang dilakukan secara berkala. Dalam pari itu, ESCOM juga menyokong penuh keputusan kerajaan untuk memulakan semula operasi sistem BATA. Kerajaan negeri menerusi ke kawasan industri berkelompok kelapa sawit POIC menanda tangani perjanjian persefahaman dengan Pelabuhan Indonesia dua Pelindo dua ke arah mempertingkat pertumbuhan ekonomi antara Malaysia dan Indonesia khususnya Sabah. Timbalan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Wilfred Madius Tangga optimis perjanjian persefahaman tersebut memberi kesan positif terhadap pelabuhan POIC Lahad Datu terutama untuk membangunkan laluan perkapalan ke Lombok Makassar. Katanya sebagai pengeluar utama minyak sawit paling tinggi di dunia, Sabah, Sarawak dan Kalimantan, Indonesia berupaya mengembangkan perdagangan serantau. Kita melihat uh, pelbagai peluang-peluang uh, baru dari segi pembangunan ekonomi kedua-dua pihak uh, dapat ditingkatkan. Khusus bagi uh, PUA Silahadatu, kita mahu supaya satu kerjasama erat di antara uh, Sabah dengan uh, Kalimantan khususnya. Datuk Madius yang juga Menteri Perdagangan dan Perindustrian Sabah menyatakan demikian dalam sidang media di Wisma Perindustrian Kota Kinabalu. Sementara itu pihak Pelindo 2 turut mengalu-alukan kerjasama strategik ini. Perjanjian persefahaman di Menteri Ketua Pegawai Eksekutif POIC Lahat Datu, Datuk Dr. Pang Tek Wai dengan Ketua Pegawai Eksekutif Pelindo 2, Elvin G. Masasha sambil disaksikan Datuk Madius bersama Konsul Indonesia di Kota Kinabalu, Krishna Jelani. Dalam majlis berasingan, satu memorandum persefahaman MOU ditandatangani antara Indonesia Ports Corporation IPC dan Sabah Ports Sendian Berhad dalam satu majlis di Sepanggar. Kerjasama dua halam Malaysia dan Indonesia ini berupaya mempertingkat kecekapan pelabuhan di Sabah. Pengarah urusan Sabah Ports, Eng Kiat Min berkata pihaknya bersemangat mempelajari kepakaran IPC dalam bidang pengurusan dan operasi pelabuhan selain meneroka teknik memudahkan proses perdagangan antara Sabah dan Indonesia. Pasukan Polis Marin PPM Sandakan berjaya menggagalkan cubaan menyeludup 48000 bungkus rokok yang dianggar bernilai 6.02 juta ringgit disyaki dari Filipina ke Sandakan Rabu lalu. Ini merupakan rampasan terbesar melibatkan rokok seludup di Sabah tahun ini. Komander PPM Wilayah 4 Sabah SCP Muhammad Fajri Ali berkata turut ditahan enam lelaki warga Filipina berumur 13 hingga 56 tahun serta dua van dirampas dalam satu serbuan di kawasan kampung Jepun Batu Lapan Sandakan kira-kira 11.30 malam. Menurutnya ketika serbuan dilakukan, kesemua lelaki terbabit sedang memunggah rokok-rokok seludup berkenaan dari jeti ke dalam van. Kejayaan tangkapan ini, hasil maklumat dan intip selama dua minggu oleh anggota unit risikan marin PPM Sandakan. Anggaran uh, sebelum cukai adalah uh, berjumlah 900,2400 dan nilai rapasan selepas cukai adalah RM6.024 juta. Termasuk juga uh, 50,000 uh, dua van dan jumlah keseluruhannya lah 6.074 juta. Keseluruhan rapasan pada ini merupakan uh, rapasan pertama dan terbesar bagi pasukan polis oleh empat Sabah khususnya. SCP Muhammad Pajeri menyatakan demikian kepada pemberita dalam sidang media di Markas Operasi PPM Sandakan. Kesemua lelaki terbabit ditahan di bawah Seksyen 117 Kanun Prosedur Jenayah untuk Siasatan Lanjut. Kes disiasat di bawah Seksyen 135 Kurungan 1 Kurungan D Akta Kastam 1967. Menurutnya serbuan seumpama akan diteruskan untuk memerangi jenayah rentas sempadan di perairan Sabah. Sebanyak 54 keluarga yang terjejas kebakaran di kampung autentik Tanjung Batu Keramat Tawau Isnin lalu menerima bantuan berupa wang tunai dan makanan daripada Parti Warisan Sabah Warisan Kawasan Kalabakan. Sumbangan disampaikan Ketua Bahagian Warisan Kalabakan, Sarifuddin Hatta di kampung tersebut. Sarifuddin yang juga pembantu menteri kewangan Sabah ketika ditemui pemberita berkata, sumbangan tersebut sebagai tanda keprihatinan pihaknya sekaligus membantu meringankan beban penduduk berkenaan. Hari ini kita sampaikan sumbangan daripada uh, parti iaitu sebanyak 34800 semuanya kita kita berikan kepada semua mangsa dan kita ambil maklum bahawa banyak juga bantuan-bantuan daripada NGO lain, daripada orang persorangan. Kita ucapkan ribuan terima kasih kepada semua. Menurutnya, Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi Haji Abdal dijangka melawat penduduk berkenaan hari ini seterusnya mengagihkan bantuan daripada kerajaan negeri. Dalam pada itu, Sarifuddin memberitahu pihaknya terutama wira dan wirawati warisan kalabakan bersedia membantu ke semua penduduk terlibat termasuk dari segi penyediaan makanan dan pengagihan sumbangan daripada pelbagai pihak. Persatuan Perhimpunan Taska Sabah memohon bantuan subsidi daripada kementerian berkaitan berikutan masalah yang dihadapi selepas penetapan gaji minimum RM1100 kepada majikan di negara ini. Penetapan gaji minimum itu menyebabkan ada beberapa taska berdaftar di negeri ini terpaksa ditutup kerana sebahagian ibu bapa tidak mampu membayar yuran taska selepas dinaikkan. Menurut Presiden Persatuan Perkhidmatan Taskah Sabah, Haji Napsia Haji Yunus, perkara tersebut perlu diberi perhatian kerajaan kerana tidak semua ibu bapa berpendapatan tinggi. Ada juga taskah yang tidak dapat mengejar ataupun uh, mencapai jumlah minima untuk mereka survive, terpaksa tutup. Dan um, itu yang kami sedang cuba apa um, usahakanlah sekarang supaya pihak kerajaan boleh melakukan sesuatu kalau kita mau melihat apa ni anak-anak ni terus mendapat didikan yang se sepatutnya Haja Napsia ditemui pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap isteri yang dipertua negeri Sabah, Toh Puan Hajah Norlida Tan Sri RM Jasni di Istana Negeri Kota Kinabalu. Kunjungan bertujuan mempelawa Toh Puan Hajah Norlida untuk menjadi penaung Persatuan Perkhidmatan Taska Sabah kerana persatuan itu belum mempunyai penaung sejak ditubuhkan kira-kira 28 tahun lalu. Pihaknya bersyukur kerana Toh Puan Hajah Norlida berminat untuk menyandang jawatan sebagai penaung. Terdahulu Kelab Suri Rumah dan Staf Wanita Universiti Malaysia Sabah ke Sumba turut mengadakan kunjungan hormat terhadap Toh Puan Haja Norlida yang dipertua Kesumba Dr Amalina Abdullah. Ketika ditemui media berkata, sebanyak 40 aktiviti dirancang Kesumba sepanjang Ogos tahun ini hingga November 2020 melibatkan program kebajikan, kesihatan dan sukan. Dengan perancangan yang baik serta komitmen oleh ahli semua, maka kita akan dapat mencapai. Walaupun uh, kita nampak agak pek, tetapi akan disesuaikan dengan masa-masa mengikut jadual tertentu sebab program ini ada berbentuk santai, ada berbentuk ilmiah, ada berbentuk lawatan. Uh, juga ada lawatan dalam negara dan luar negara. Setakat ini, Kesumba mempunyai 480 keahlian sejak ditubuhkan pada 19 Oktober 1996. Baik, saudara. Sekian dulu bahan berita N7 dari Sabah pagi ini. Kembali bersama Dilela Dengkasapuri. Silakan, Dilela.